Assalamualaikum dan salam surat kusayang bersama saya Fatin Syahira Rosli. Tumpuan berita, industri pembinaan dan pembaikan kapal SBSR di negeri ini terus berkembang dan menerima pakai reka bentuk inovatif serta mutu kerja berkualiti yang memenuhi piawaian dunia. Menurut Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Wang Tengah aliasan, industri tersebut telah menjana nilai ekspor yang tinggi untuk Sarawak walaupun menghadapi pelbagai sekatan disebabkan penularan wabak COVID-19. Based on statistics, this industry in Sarawak has generated export value at RM260 million. In 2030, RM345 million in 2021, and RM339 million in 2022, despite of the lockdown, lockdowns and travel restriction due to the pandemic of COVID-19, the vessel were exported to Australia, Indonesia, United Arab Emirates, etc. This is a testament to the high quality and technical capabilities of our local shipbuilders. Beliau berkata demikian dalam majlis tamat kursus Marine Deck Apprentice and Marine Engine Rating Anjuran Institut Latihan Maritim Pelita Mas Laut di Miri pada Khamis. Dato' Amar Wang Tengah menambah industri maritim merupakan antara aspek pertumbuhan utama di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 dengan Sarawak bermatlamat menjadi ekonomi berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030. Dalam pada itu, beliau yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak menyambut baik penganjuran program latihan seumpamanya yang mampu melahirkan tenaga kerja tempatan untuk menceburkan diri dalam industri tersebut. Berita berikutnya, projek tebatan banjir sedang dalam perancangan untuk dibina di Kampung Bungeh, Kampung Babu dan Kampung Lalang di Debak. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Ugah Hembas berkata banjir yang berlaku di ketiga-tiga kampung itu dipercayai berpunca dari limpahan air sungai Rimbas berentetan hujan berterusan. Jelasnya, beliau percaya masalah itu akan dapat diselesaikan apabila benteng yang dibina di tiga kampung tersebut dapat siap dengan segera. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melawat Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Milenia Debak pada Khamis. Terdahulu, Dato' Amar Douglas telah meninjau keadaan di PPS berkenaan bagi menyantuni mangsa-mangsa banjir sekaligus mengenal pasti perkara-perkara berbangkit dan keperluan-keperluan di pusat tersebut. Paparan berikutnya, Kerajaan Sarawak sentiasa prihatin terhadap keperluan sekolah mubaligh di negeri ini. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Dato' Roland Sagah Wiin memberitahu ini dibuktikan dengan pemberian peruntukan dana sebanyak RM5.9 juta untuk sekolah-sekolah tersebut. And this is the second year that the Sarawak government is giving aid to the mission schools. We feel that it is necessary untuk memberi bantuan kepada sekolah-sekolah membaligh dan juga sekolah-sekolah yang lain. Kerajaan Sarawak juga memberi kepada sekolah jenis kebangsaan, sekolah-sekolah Cina ataupun untuk semua sekolah membaligh, mission schools, bukan sahaja Anglican school tapi sekolah-sekolah di bawah jagaan RC Mission, Methodist Church dan juga yang lain-lain kerana mereka tak ada pertukaran daripada kerajaan persekutuan. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita semasa majlis penyampaian cek bantuan dana kepada Sekolah Mubaligh Sarawak 2022 di Pusat Konvensyen Raya Kuching pada Khamis. Untuk rekod, peruntukan keseluruhan sebanyak RM15 juta telah diluluskan oleh Kerajaan Sarawak untuk diberikan kepada sekolah mubaligh di negeri ini pada tahun 2022.
Beralih ke perkembangan seterusnya, Kerajaan Sarawak melalui Unit Integriti dan Ombudsman Sarawak Union akan meneruskan usaha membudayakan integriti dalam kalangan penjawat awam dan masyarakat. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Integriti dan Ombudsman, Datuk Dr. Juanda Jaya berkata, salah satu matlamat utama kerajaan negeri adalah untuk memastikan penjawat awam yang efisien dan responsif dalam memberikan perkhidmatan kelas pertama. Katanya Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Hopeng telah menggariskan dengan jelas tentang hala tuju gerakan pembudayaan integriti yang komprehensif semasa dalam acara tahunan iaitu Majlis Amanat Perdana Integriti MAPI. Beliau berkata demikian semasa hadir merasmikan program Jelajah Integriti Siri 1 tahun 2023 Daerah Bau pada Khamis. Berucap dalam program yang sama, Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Henry Harry Jeanette berkata, sebagai pemimpin, masyarakat yang dilantik, tumpuan dan tanggungjawab terhadap masyarakat harus diutamakan. Terima kasih kepada Tuan Yang Berhormat. Apabila boleh pelajaran sakit, apabila boleh pelajaran terkendali, selain daripada itu, kita ada juga tanggungjawab. Kalau dia hadir sama Adun Serumbu Miro Simoh, Pengarah Union Semawi Muhammad, Pegawai Daerah Bau Konstantin Gerald David Jonas dan Setiausaha Politik kepada Premier Sarawak Charles Chad Nisong. Dalam pada itu, Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak akan memantau pelaksanaan projek Jambatan Batang Rambungan secara mingguan. Menurut Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Insinyur Aidil Lariwu, pemantauan itu dilakukan untuk mengatasi isu kelewatan pembinaan yang berlaku pada masa ini. Jelasnya, kemajuan projek tersebut adalah 42% lewat daripada jadual yang telah ditetapkan. Projek ini telah mengalami kelewatan yang agak kritikal, agak banyak, sekitar 42% di bawah jadual. Jadi kita telah menyerahkan hak agensi pelaksana iaitu JKR untuk meneliti ataupun memantau projek bi-weekly, mingguan. Setiap minggu mereka memantau projek ini secara close monitoring untuk memastikan setiap kaedah-kaedah pembinaan, progres mingguan dapat dilaksanakan mengikut target. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita semasa mengadakan lawatan ke tapak projek jambatan itu pada Khamis. Insinyur Aidil menambah antara faktor yang menyebabkan kelewatan projek tersebut adalah kekurangan buruh binaan dan jangka masa kerja yang terhad untuk menyiapkan tiang akibat daripada air pasang. Projek pembinaan jambatan Batang Rambungan yang termasuk dalam jaringan jalan pesisir Sarawak mula dibina pada Disember 2019 dengan kos sebanyak RM98.5 juta. Ia pada asalnya dijadualkan siap pada Jun 2023 namun terpaksa ditangguh dan kini dijangka siap akhir tahun 2024. Turut hadir ialah Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Tanjung Datu Azizul Anwar Adnan. Sekian edisi tengah hari bersama saya Fatin Syahira Rosdi. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube. #menyebarfakta. Salam Lukas.